Favoritism atau pilih kasih ialah apabila seseorang individu diberi keistimewaan bukan berdasarkan kebolehan tetapi kerana hubungan pribadi, fenomena ini sering berlaku dalam organisasi dan boleh melemahkan semangat kerja. Dalam video ini, kita akan melihat perspektif empat individu dalam satu hari, satu tempat kerja dan satu isu yang sama. Drama pendek ini membawa kita mengalami satu isu yang sering berlaku tetapi jarang dibincangkan secara terbuka iaitu favoritism atau pilih kasih di tempat kerja Saya datang awal setiap hari semua kerja siap ikut masa Kalau tim perlu kebantuan, saya bantu tapi kalau ada peluang, nama saya tak pernah naik Minggu lepas saya siapkan satu laporan audit tapi yang dapat pujian Juliana. Hmm. Post umum depan semua orang pula tu. Saya senyum je walaupun hati saya ni rasa dah kecewa. Saya tak minta lebih. cuma saya rasa nak dihargailah secara adil. Aisyah melambangkan suara mereka yang berusaha tetapi tidak dipandang kerana wujudnya sikap pilih kasih dalam organisasi. Dalam dunia profesional, uh, setiap individu uh, wajar diberi peluang uh, dan penghargaan uh, berdasarkan kemuliaan usaha uh, serta komitmen mereka bukan atas dasar hubungan peribadi atau kecederaan pihak atasan. Saya rapat dengan Cik Sajuan sebab saya senang bergaul. Kadang ditanya pendapat saya, ajak ke mesyuarat. Tapi semua tu sebab saya mudah berbincang Bukan sebab saya bodek Tapi saya tahu orang mudah bercakap Katanya saya favourite Saya tak minta daya istimewa Tapi kalau orang nak keluar Kena pada ambil peluang juga kan? Juliana mungkin tidak sedar keistimewaan yang diterima olehnya datang daripada sistem yang berat sebelah, bukan semata-mata kerana usaha sendiri. Uh, saya tengok je dari jauh yang puan juliana ni uh, walaupun dia buat perwatakan uh, dia suka bergaul tapi dia tidak menjalankan tugas kerja dengan baik tidak seperti mana puan aisyah puan aisyah walaupun dia senyap tapi kerja yang dilakukan uh, selalu menepati masa dan rajin jadi saya rasa bos patut menilai pekerja secara adil. Bagi saya tidak ada bos sekiranya bos menilai pekerja bos dan mengiktiraf mereka hanya melalui kuatakan mereka saja. Kerana bila adanya sifat sebegini rupa, ia boleh menyebabkan mereka yang terasa melakukan kerja dengan baik. Akan terasa uh, sedih disebabkan oleh uh, mereka tidak uh, syarikat tidak mengiktiraf mereka dan juga uh, kita akan kehilangan uh, seorang pekerja yang bagus dalam memajukan syarikat kita. Pemahati yang jujur boleh menjadi pencetus kepada suatu perubahan. Keadilan adalah asas kepada organisasi yang sihat dan berdaya saing. Sebagai ketua jabatan, saya selesa bekerja dengan Yuliana ini sebenarnya kerana dia cepat memahami dan mendengar arahan yang saya bagi. Namun, saya mula sedar uh, mungkin ada setengah staf lain yang uh, merasakan diri mereka kurang, diberi kurang perhatian. Sepertinya Aisyah. Saya tahu Aisyah seorang yang rajin dan komited dalam bekerja tapi saya rasa dia kurang menonjol uh, Walaupun begitu saya sedar yang ini bukan alasan untuk saya meminggirkan uh, sumbangan uh, yang diberikan oleh Aisyah uh, Mungkin saya perlu semak semula uh, pendekatan dan kriteria saya dalam uh, menilai semua staf saya kerana keadilan dalam kepimpinan adalah sangat penting bukan sahaja untuk menjaga kebajikan mereka tapi juga memastikan integriti saya sebagai seorang ketua Berdasarkan video tersebut, seorang pemimpin yang adil mampu membina kepercayaan dan semangat berpasukan. Menyedari kelemahan dan memperbetulkannya adalah langkah pertama. publikisme bukan sahaja menyebabkan ketidakadilan malah uh, boleh mengikis semangat kerja, mencetuskan rasa tidak puas hati dan menimbulkan konflik dalam kalangan pekerja. Ia mencipta jurang kepercayaan antara majikan dan pekerja serta menemahkan budaya kerja yang sihat dan kolaboratif. Mereka yang bekerja keras uh, mungkin berasa dipinggirkan manakala yang menerima layanan istimewa pula mungkin tidak berkembang kerana tidak diuji dengan cabaran yang sebenar sebagai individu dalam organisasi kita semua memiliki tanggungjawab uh, untuk mengamalkan nilai integriti, keadilan dan profesionalisme majikan perlu berlaku adil dan terbuka dalam menilai prestasi manakala pekerja harus berani bersuara dengan cara yang berhemah jika berlaku ketidakadilan. Hanya dengan wujudnya sistem kerja yang adil dan telus sesebuah organisasi akan mampu melahirkan pasukan kerja yang berkualiti dan maju bersama. Ingatlah, tempat kerja yang adil adalah asas kepada kejayaan bersama. Mari kita bina persekitaran yang menghargai semua tanpa pilih kasih, elak favoritisme.